Kumbe itu orang mihulmal ekort, hehe. Kumbe geberi kamu tu. MDP geberi kamu gaya mukron hulmal ekort, ekort ke bencah meh tu meh usah kuvada. JCA meh usah kuvada. JCA kerajaan meh usah kuvada. Mihulni kibeng itu mihulni miraj Islami syariat a ekut hukum ekhurevidan itu ekma kam bodoh ke mulani. Eben ingat timam kufur kuttak semua Islami syariat a ekut mitanu gaham hukum tak kurevi hadu tak gaya mukrevi genda anama timam fukolokan em furtam sabu jahane.